selalu pasal kail tak betul, umpan tak betul kan. Ikan banyak dah kumpul dalam sungai tu, lompat-lompat ikan banyak. Tapi cik banding pancing tak, tak ikan satu tak ranggut. Ataupun ikan besar banyak, cik boleh banding ikan kecil ke depan. Kenapa? Mungkin umpan, cik umpan untuk ikan kecil. Mungkin pancing yang cik pakai tu tak sesuai. Mungkin baju cik pakai ke tak sesuai, ikan tak suka baju je. Mana tahu, sebab nampak cik ada rezeki je, sama banyak. Kamal dari Kelantan, seorang kontraktor. Cik Kamal dari Kelantan, seorang kontraktor, sanggup datang ke Morrison nak menuntut ilmu bisnes. Okey. Cik Najib. Cik Najib dari mana, Cik Najib? Untuk Keramat, Kuala Lumpur. Seorang kontraktor elektrik. Okey. Cik Adam. Cik Adam dari Kelantan juga. Tapi dah menetap di KL lah. Baru pindah KL. Okey, datang ke sini ni nak belajar bisnes. Jadi, ni tempat kita belajar bisnes. Nanti kita belajar marketing dekat office. Okey, suara memang kuat tak? Okey. Okey, terbaik. Jadi, terima kasih tuan. Saya pergi bank, tukar semua. Lepas saya tukar sign, alhamdulillah, saya pergi bank tukar. Sebelum saya tukar sign dulu, macam mana pun, naik jatuh. Saya tak nampak mana saya nak pergi. Okay, insyaAllah, sekarang ni kalau saya mati, saya meninggal pun insyaAllah anak-anak saya, saya dah boleh senang. Kena tinggal macam-macam untuk mereka. Penting bank lah. Benda-benda yang kena menggunakan documentation. Tuan-tuan relax, ambil masa, pergi lapangan relax, tenangkan jiwa. Saya mesti check balik. Kalau boleh. Dalam keadaan sekarang, ni nak training. Nanti balik boleh buat tuan-tuan. Sebab kalau dapat yang sekarang lagi bagus lah. Saya ada boleh kena tengok kan? Okey, sekarang ni kita belajar macam mana sign tu mempengaruhi kita punya pencapaian hidup. Sign tu, signature tu mempengaruhi kita punya bisnes, insya-Allah rezeki kita, pandangan orang terhadap kita dan macam-macam lagi. Okey, tuan-tuan, jika tuan-tuan berminat nak belajar ilmu bisnes,
macam nak kenali diri tuan-tuan, kreator tuan-tuan, nak maju dalam perniagaan, insyaAllah nak kaya-kaya dalam bisnes, kontraktor, elektrik ke, mekanikal ke, civil ke, datang sini, jumpa saya, saya akan ajar tuan-tuan. 016-202-1427. Terbaik. Saya belajar sendiri tau. Macam tu cara saya belajar. Saya suka bertanya orang. Saya pergi jumpa ni, bila saya pasang satu wedding, banyak silap saya buat. Dulu pun saya buat sama macam mana juga. Saya rasa si, kalau MCB tu, C32 itu yang paling baik. Saya pasang semua C32. Lepas tu saya tanya orang, bang saya buat wedding tu sebab C32 orang dia. Eh salah tu dia ajar saya. Dia tak boleh dia macam ni. C16, C6, C10 tu apa. Bos saya tahu pun macam tu. Saya pergi balik makan tu, saya betulkan balik. Saya buka balik, saya pasang balik betul. Dalam proses untuk saya berjaya, untuk saya pandai, saya banyak buat silap. Okay, itu tak nak cerita lah. Bila saya dah pandai, alhamdulillah, pada ramai bagi tahu saya mula buat bisnes pada tahun 2008. Maksudnya pada 2008 tu saya jadi okey lah. Itu projek pertama saya, projek besar sebab saya buat satu rumah. Banyak silap saya buat, tapi saya betulkan balik. Lepas saya tahu, saya betulkan balik. Projek pertama saya tahun 2008, itulah detik permulaan langkah pertama saya sebagai kontraktor elektrik. Maksudnya umur saya waktu tu dalam 20 tahun. Masa tu saya kerja swasta. Lalu yang sama saya buat projek part time lah. Jadi kan cerita, alhamdulillah saya berhenti kerja. Saya ada banyak kerja, saya 8 tempat kerja saya kerja semua. Saya kerja berhenti, mak saya bising. Tapi saya suka macam tu, sebab setiap tempat kerja saya kerja tu, Saya dapat kerja tu, saya dapat pengalaman macam-macam. Tuan-tuan makan gaji, jangan makan gaji setempat je, tuan-tuan takkan dapat macam-macam. Berhenti kerja, tuan-tuan akan dapat macam-macam pengalaman. Kenal orang, kenal customer, knowledge yang berbeza. Pada nak jadi dengan kita, pada tahun 2012 saya pindah dekat sini. Akhir ni ilmu juga. Macam mana saya ubah mentaliti orang daripada tak pakai, yang tak pakai high quality kepada high quality. Saya ubah mentaliti orang, saya pindah sini tahun 2012. Saya bingung, tak tahu macam mana nak buat. Sebab kat sini negeri 9 masa tu, semua orang tak orang semua nak murah tau. Nak murah. Berkundi langsung tak jaga. Yang buatkan saya paling saya bengong, saya datang di 9, barang kualiti tak ada jual. So, yang jual barang medium quality, low quality. Jadi macam mana saya cari? Saya kena pergi KL beli barang. Lepas tu pula, kebanyakan customer nak murah. Jadi saya fikir macam mana saya nak buat. Masa saya duduk KL dulu, customer open minded tu. KL dia harga nombor 2, yang penting quality. Bila saya balik ni 9, berubah. Jadi 2012 saya buat macam mana tu, saya letak satu standard. Bila customer nak panggil tempat wiring, saya akan tanya customer. Nak low quality, medium quality, high quality, nak mana, harga berbeza. Customer akan minta yang paling murah. Saya kata okey, paling murah, low quality, harga macam ni, saya takut-takut macam ni. Ni teruk-teruk ni, takut tak ada. Ni akan jadi letup lah, rosak lah, tak ada SIM lah. Dia takut. Lepas tu, biasa ambil medium. Saya cerita lagi, kalau medium quality ni macam ni, bagus-bagus dia boleh bagus, tapi tak tahan lama. Bill tak jimat semua. Saya cari alasan supaya customer ambil high quality. Jadi, alhamdulillah, customer dah mula ambil high quality, harga mahal lah. Bila ambil high quality, saya nak tahu result. Lepas tu dia telefon, betul lah bill saya jimat, barang elektrik saya okey, tak macam dulu klik-klik semua. Dia dah seronok tau. Lepas tu dia akan cerita pada orang lain. Cerita. Cerita yang paling best adalah dia ceritakan cerita pada kawan-kawan dia. Kalau panggil Rizal, harga memang mahal dia cakap, sebab dia pakai barang baik. Tu dia. Jadi bila saya datang ke kawan-kawan dia buat, kawan-kawan dah ready dah, memang mahal ni. Faham tak? Bila saya bagi tu harga tu jadi, sebab dia dah mindset dia tahu dah memang mahal, tapi barang baik. Lama juga saya buat macam tu. Tak boleh. Sebab apa? Sebab dekat sini kampung lagi. Saya ubah strategi. Macam mana saya nak buat supaya customer ambil high quality punya barang. Sebab apa? Bila ambil low quality, harga murah, untung sikit. Medium quality, harga separuh, harga setengah, untung pun setengah. High quality, harga mahal, untung pun banyak. Betul tak? Jadi, tuan-tuan pembisnes, tuan kontraktor, cik boleh lagi lah masuk. Betul tak? Barang yang baik, untung banyak. Barang yang sedap, yang medium, untung medium. Barang yang low, untung low.
Ni tuan-tuan nak bagi customer ambil yang mana? Mesti dah suruh dia ambil high quality. Lepas tu bila high quality, bahan tahan lama. Kita tak kisau. Tak kisau tak pintas ke, cable short ke. Maksudnya bila kita lepas kita buat kerja sama customer tu, kita dah senang hati. Kalau low quality, kita customer call. Ini tak betul, itu tak betul. Betul tak? Jadi kita mesti nak bagi customer ambil high quality. Jadi saya buat macam mana tau? Saya fikir balik, saya tak boleh terus macam ni. Saya tak boleh ambil semua customer. Saya kena pilih customer saya. Maksudnya, saya jual barang high quality, barang mahal. Saya mesti nak untung banyak. 8 jam saya buat kat rumah dia, takkan saya nak untung RM50. Jadi kalau 8 jam saya nak buat rumah dia, paling koman pun 1 jam 100 saya nak untung. 8 jam saya dapat 800. Maksudnya satu makan semua saya minta 800. Sebab saya buat 8 jam. Kan? Kalau 5 jam saya buat rumah dia, takkan saya nak untung RM1. Mesti saya nak 500, lepas 1 jam 100. Dia kata, saya kena cari customer yang open. Dia berfikiran bagus, mentality dia bagus, attitude dia bagus. Hanya customer yang kaya saja yang berfikiran dia terbuka, mentality dia bagus. Jadi saya mula tukar strategi bisnes. Klien-klien saya, saya hantar ke rumah-rumah orang kaya saja. Iklan-iklan saya, saya tag ke rumah sedekat iklan kat Facebook. Dia kita boleh pilih siapa customer saya. Saya tag orang kaya-kaya saja, engineer, CEO, manager. Jadi saya pilih customer saya. Alhamdulillah menjadi majoriti customer yang banyak duit ni yang kami high quality. Bila dia ambil high quality, untung saya banyak. Dan saya alhamdulillah saya cepat naiklah. Ada masalah tadi pula. Tuan-tuan dah buka tuan-tuan punya Facebook, personal Facebook ni. Tuan-tuan kena create page dulu. Dua cara lah. Satu dekat sini. Satu dekat sini, satu dekat create page. Dekat sini. Satu lagi tuan-tuan boleh pergi dekat sini. Okey, tak ada kan. Dekat sini tak adalah. Maksudnya dekat sini. Manage pages yang dah ada. Dia bukan ini yang dah ada. Pages manage. Yang dah ada. Okey. Create dekat sini. Create page. Dia tulis kat sini lah. Connect, share with customer or fan, advertise your business, brand recognition. Banyak betul boleh pilih. Mana-mana boleh pilih lah. Jadi saya biasa buat kat sini lah. Yang tahu. Okay. Business atau community. Maksudnya ni macam apa, persatuan ke kan? Saya dah silat kan. Satuan kat sini lah. Macam business kat sini. Okay. Get start. Senang je. Jadi ikut arahan dia, page name. Cik nak letak page apa? Mesin Rumput Kelantan. Itu dah je. Mesin Rumput Kelantan atau Mesin Rumput Murah Kelantan. Tak taklah apa-apa. Cik, bisnes apa lagi? Wiring. Okey. Wiring Murah Kelantan. Contohnya. Cik, apa-apa? Construction. Pipe air. Cik, bila construction tu, cik dah buat. Ada buat tile, ikat batu, pipe air, kan? Elektrik kena asing kan? Okey. Cik kena asingkan, cik letak dekat sini apa perkhidmatan membaiki paip air Kelantan. Okey. Ataupun perkhidmatan pasang paip Kelantan. Jadi setiap pis dalam Kelantan dalam tu cerita tentang tile saja. Kalau mesin rumput saja. Kalau pasang paip saja. Jangan campur-campur. Dalam masa yang sama baru cik baru buat pitch dalam syarikat. Faham ya? Okay. Ikut jarahan dia, kategori. Ni kategori apa? Letaklah perkhidmatan apa? Perkhidmatan. Okay, saya letak wiring lah. Saya letak wiring negeri 9. Okey, wiring 9 contohnya. Okey. Kategori servis. Banyaklah. Ada tak servis? Check sini servis. Produk and service atas. Okay. Produk and service. Okey, continue. Ikut jarahan dia. Okey, ni dia tak bagi. Ada dah. Dia tak bagi. Okey. Wiring negeri 9, we have saja wiring negeri 9. Okey, maksudnya huruf kecil, huruf besar tak boleh. Jadi kita ikutlah cakap dia tu. Wiring
Negeri Sembilan. Wiring Negeri Sembilan. Continue. Okey dah. Jadi awak picit, picit pun letak, letak, letak picit apa? Letaklah apa-apa pun. Ikut je sampai jadi macam mana tuan-tuan buat tuan-tuan yang Facebook kali pertama tu. Sama je. Eh? Okey, jadi sini saya letaklah picit contohlah. Eh? Letak mana picit? Saya cek picit yang ni lah, saya rasa macam dah kot. Kan? Okey, saya letak gambar ni. Okay, ni tadi picture, ni cover foto pula. Yang belakang tu. Okay, so yang belakang tu saya letak gambar, gambar ni okey kot. Gila eh. Saya ambil lah gambar berapa. Okay, dah jadi. Nampak tak? Okay, dah jadi page. Okay, maksudnya now invite your friend. Maksudnya invite kawan kita, like like kita. Invite. Dalam kena sekarang ni tuan-tuan tak boleh invite kawan-kawan tuan-tuan like friend tuan-tuan sebab tuan-tuan baru buat. Ini ibaratkan kedai kita. Ibaratkan kedai ni, kedai ni kita baru masuk meja, baru masuk kerusi. Bukan masak belum ada, baru mentah ayam sayur belum ada, resipi belum ada. Betul-betul kedai kerusi meja je. Adakah tuan-tuan akan suruh kat orang datang makan dan sebagainya tuan-tuan? Tak boleh. Dalam keadaan orang datang nanti, dalam keadaan tak ada apa-apa, itulah sekali orang datang, kita akan cerita kepada orang lain, kedai itu tak bagus. Betul tak? Jadi, tuan-tuan, lepas tuan-tuan dah dah buat page ni, tuan-tuan kena... Wah, cantik juga kan? Tuan-tuan kena isi. Tuan-tuan kena isi dulu page ni dengan kerja-kerja tuan-tuan. Eh? Contohnya macam ni. Okay, wedding Negeri Sembilan eh. Okay, bila tuan-tuan dah buat page, dia akan keluar dekat sini. Ni, anak panah ni. Tekan, nampak tak? See more. Makinlah page-page saya. Yang terbaru sekali ni lah wedding Negeri Sembilan. Eh? Okay, saya akan tunjuk Mah Bio Engineering punya. Sebelum, dalam masa yang sama saya buat Mah Bio Engineering, bukan semua orang kenal Mah Bio Engineering siapa. Sekarang dah kenal lah. Saya buat dua page. Satu Mah Bio Engineering, satu Rizal Electric. Sebab bila orang nak type kerja wiring nanti kerja elektrik, dia takkan type Mah Bio Engineering, dia tak kenal pun. Dia akan type dekat sini elektrik. Nampak? Macam-macam elektrik keluar. Zambri elektrik, kontraktor elektrik, kontraktor elektrik, nampak tak? Jadi mana yang suka tidi lah nak klik kat mana? Eh? Macam ni, seminar macam elektrik, dia akan klik. Okey. Dia klik. Wah, ni saya punya. Nampak? Jadi penting kena letak. Sebab apa saya letak elektrik? Sebab orang akan tag elektrik kat situ. Dekat sini tuan-tuan nampak, dekat sini ada berapa like. Dekat sini dah ada 69k follow, 68k like. Maksudnya 68,000 like page saya. Penting like. Kenapa like penting? Setiap kali tuan-tuan post dekat sini page 68, setiap kali saya post page dekat post-post baru kat sini, 68,000 ni akan dapat post saya. Eh? Tambah satu gambar, semua orang dapat. Tambah satu gambar, 68,000 ni dah hantar. Ha. Jadi penting like. Tapi lah kena sekarang, tuan-tuan tak boleh. Lepas tuan-tuan buat page yang baru tu, cerita itu, tuan-tuan tak boleh minta orang invite like dulu. Sebab apa? Kedai kosong. Tuan-tuan kena letak dulu dia punya menu apa. Eh, tukar masak dulu. Hias tu cantik cantik. Supaya bila orang datang, orang selesa, besok dia datang lagi. Besok dia datang lagi. Betul dia, besok dia ajak kawan-kawan datang pula. Dia ajak adik-adik dia, sekali baru, bapak dia datang. Kedai kita. Inilah kedai kita. Tengok tengok eh. Lepas saya buat page yang chat yang saya ajar tadi tu, senang je kan? Okey, lepas tu, isi dia. Lepas isikan dia dengan kita punya, macam macam mana tuan-tuan buat Facebook, sama je lah. Eh? Macam ni isikan dia. Saya akan tunjukkan yang saya isi full lah. Senang lah. Picture. Okay, ni album. Gambar. Sip on. Jadi
bila customer datang kat kedai kita, dia klik, dia type electric, dia type electric keluar kan, dia tekan. Bila dia tekan aja, jangan tengok kita punya katalog kat sini. Itulah, ni lah dia. Ni buah banyak. Dia kan klik kat sini. Dia klik kat sini. Keluar lah ni. Seminar belajar warna elektrik. Inilah orang belajar. Macam belajar. B0, daripada B0. Banyak ramai budak handsome ni. B0 tu, nampak? Macam ni dia pasang. Sampai siap. Jadi, gambar-gambar ni yang membuatkan orang kenal siapa kita. Daripada gambar-gambar yang buatkan orang berminat nak ambil servis kita. Cantik tak gambar dia? Nampak? Siap. Kan? View dia. Okey. Ni bahasa yang mengajar. Okey. Jadi penting, gambar penting. Betul. Lepas kalau satu gambar menarik, orang akan tertarik untuk tengok gambar yang lain. Kita tentulah first kita tengok video saya buat kali pertama. Betul tu tuan, rasa macam seronok tu kan, tengok lagi. Last semua video saya tuan tengok. Betul tak? Okey, gambar semua. Video semua nampak, saya belajar pemuka semua nampak. Okay. Kalau tuan-tuan letak gambar-gambar macam ni, video ni video masuk direct lah. Sekarang banyak video, tak banyak gambar lah sini. Banyak video. Gambar-gambar macam ni tuan letak macam ni kan, dia nanti susah customer nak cari. Kalau customer nak tengok balik, dia kena scroll bawah jauh. Tuan-tuan kena buat album. Kena letak satu album. Contohnya kita pergi kat kena foto. Ni nampak ni foto. Nampak je pergi kat foto ni. Create album. Create album, tekan, masukkan gambar-gambar yang tuan nak tu. Lepas tu tulis tajuk dia ikut arahan dia. Contoh ni yang inilah album. Okey ni. Ni adalah album saya. Album. Okey. Projek 20 September 2018. Last kali saya letak gambar September kan, tak adalah. Jadi inilah gambar-gambar dia. Tapi kena tulislah. Kena tulis dulu apa sebab ni, apa ni. Pemeriksaan mendapati komponen DB terosak. SP juga telah mengalami kerosakan. Pelanggan telah meminta kami untuk menukar DB sedia ada. Kerja nama lain jadi high quality. Our contact number. Penting tuan-tuan. Jika tuan-tuan letak album, letak gambar, letak apa, nombor telefon ni, ini sangat-sangat penting kita letak. Sebab apa? Customer senang nak cari kita. Okay, ni gambar-gambar dia. Okay, pakai brand niaga. Tunjukkan brand dia. Ni spek. Mac di mana? Mac di front. Tu. Ni, Mac di front. Okay, macam ni cerita pasang. Buka. Sebelum saya pasang, itulah. Jadi, daripada gambar ni, orang boleh nampak kerja kita, boleh kenal dia siapa kita. Okey, lepas tu foto. Banyak lah sini, boleh tengok kat sini. It's all. Itu tuan-tuan nampak tak macam mana nak buat bisnes gunakan media sosial, gunakan Facebook. Macam mana cara dia? Banyak gambar tu, kena customer tu, semua duit tu. InsyaAllah, dia pasang lebih. Pasang ding. Projek 5 September. Install jadi sistem high quality. Cerita sikit bawah ni. Quality gelam Selangor berpelanggan dan berusaha terlalu lama dan sistem elektrik telah tiada dengan optimum. Ia adalah bahaya kepada pengguna. Kalau begitu untuk boleh fungsional. Awal kontak lah. Okey, alhamdulillah. Sekarang dah hampir pukul 6 petang. Kita dah habiskan sesi pelajaran kita. Sesi kelas online marketing Okay, macam mana Cik Najib daripada kelas ni? Apa yang Cik Najib nak komplain ke? Masuk. Apa yang Cik Najib rasa tak faham ke, nak tanya ke, ataupun bagi Cik Najib semuanya faham dan berhati ke? Saya alhamdulillah lah. Apa yang alhamdulillah daripada apa yang saya harapkan
dah dapat dipenuhi ya. Cuma kita kena balik dan refresh dan lebih praktis lagi lah. Jadi apa yang saya harapkan, saya punya expectation terjawablah hari ini. Alhamdulillah. Okay, alhamdulillah. Terima kasih. Macam Cik Adam, macam mana Cik Adam? Alhamdulillah dapatlah belajar apa yang sepatutnya kita buat dalam sekolah YouTube. Jadi jadi Cik Adam dapat tak mesej yang Cik Adam, Cik Adam Cheryl sebelum datang sini, Cik Adam nak belajar tentang tu, dah sampai tak mesej tu, dapat tak? Dapat. Jadi cumanya sekarang ni Cik Adam kena balik, kena praktik kan? Nanti tak faham, dia tanya balik. Okey Cik, apa ya Allah Rasulullah, Cik Kamal. Cik Kamal macam mana Cik Kamal? Cik Kamal datang kat sini belajar macam mana Cik Kamal? Apa yang Cik Kamal nak komen? Okey, saya pertama sekali nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu. Datang jauh daripada Kota Baru, Kelantan. Niat untuk nak belajar satu benda ataupun teknik marketing lah. Jadi sebelum ni saya tak ada buat marketing, hanya tahu buat kerja saja. Jadi hari ni cikgu dah bagi pendedahan macam mana nak kembangkan ataupun nak buat marketing untuk kerja-kerja yang saya buat lah. Jadi saya rasa apa yang cikgu beritahu hari ini dapat saya amalkan. InsyaAllah saya akan cuba untuk buat untuk pekerjaan masyarakat saya. Alhamdulillah. Okey, apa yang saya harapkan, semoga tuan-tuan berjaya. Ilmu ni, ilmu marketing luas, besar. Tapi dia, ilmu yang besar dia tak akan datang ke tuan-tuan kalau tuan-tuan tak buat yang kecil dulu. Jadi yang tuan-tuan belajar ni adalah permulaan basic yang kecil. Kena buat, praktikkan, nanti ilmu-ilmu yang lain yang besar-besar yang lebih menguntungkan akan datang sikit-sikit untuk tuan-tuan faham dan boleh lebih maju lah. Tuan-tuan, terima kasih kerana sudi datang ke kelas saya. Semoga tuan-tuan berjaya dan semoga kita sama-sama berjaya untuk kaya raya terbaik.